Alright, bersempena dengan Hari Malaysia 16 September ni, kami di Gegar Petang, Iwan Marzuki dan juga Dijinas diberi tugasan untuk melukis dan mewarna bendera Malaysia. 14 jalur, bintang pecah 14, merah putih, biru kuning. Ha, ingat bang? Ingat bang ya? Ingat. Ha. Jom. Tersemat di hati. Tersemat di hati. Oh. Demi menjaga Malaysia yang tercinta. Kadang kiri duka datang menyapa. Masa kita harungi tanpa berserah. Terima kasih pada semua. Masih bersatu demi menjaga Malaysia. Bersamalah kita bersatu hati. Okey, sebenarnya saya bukan tak boleh buat cantik. Boleh. Boleh je nak buat cantik. Lagi cantik hari ni pun boleh. Cuma kita nak mengingatkan kembali. Ha, zaman-zaman kita sekolah rendah. Zaman tadika. Kita buat bendera macam gini lah. Ha, ni tangan budak tadika buat ni. Ui, cantik Amanda sebenarnya. Oh, dia tak perlu bercakap pun dalam video ni. Sedar dia buat kerja. Bang, sepatah dua kata bang. Bang. Ya, cantik bang. Sebenarnya saya bagi idea untuk dia ni, buat biar ada tiang. Dan saya ambil inisiatif buat macam gini je. Weh, betul dia tak nak bercakap. Wah, cakap bang. Acah-acah orang seni ya. Oh, acah-acah orang seni boleh cakap. Oh, orang seni tak bercakap. Acah-acah. Okey, okey, okey. Orang seni mana bercakap. Semoga Malaysia terus tetap aman damai. InsyaAllah. Oh, cantik. Oh, selamat Hari Malaysia dari kami di Gegar Petang. Malu nak tunjuk cantik sangat. Demi Malaysia yang kita cinta.